Assalamualaikum, hi, welcome back to our YouTube channel. Okay, hari ini kita buat ayam paprik. Sebelum kita masak, kepada yang belum subscribe, boleh tolong subscribe, terima kasih. Okay, ini bahan-bahannya. Okay, paste yang dibuat sendiri. Lepas tu ayam dipotong kecil. Sayur-sayur yang diperlukan, brokoli dengan carrot, boleh digantikan dengan baby jagung. Jom kita masak. Mula-mula tumiskan paste. Okey, paste ni dibuat sendiri. Kita buat dengan bawang holland, bawang merah, udang kering, cili kering, serai, daun limau purut dengan lengkuas. Kita blend halus. Lepas tu tumis hingga pecah minyak dulu. Paste ni kita boleh buat nasi goreng tom yam, boleh juga buat tom yam. Okey, kemudian masukkan ayam. Okey, biarkan ayam masak sikit. Okey, supaya masuk gitu. Lepas tu kacau hingga sebati. Masuk ke sos tiram. Masukkan sos tiram dalam satu sudu. Lepas tu masukkan sos sos cili dalam satu sudu juga. Ikut ni ikut sendirilah nak banyak mana. Kemudian masukkan kicap. Kicap ni buat sikit je sebab tak nak colour dia terlampau gelap. Lepas tu kacau-kacau dulu. Kacau sampai sebati. Kemudian masukkan air. Air ni berbanyak mana setakat dengan nok kuah dia. Okey, kemudian bubuh letak sayur. Daun limau purut, lepas tu kacau-kacau sampai sebati. Biarkan dia renehkan sehingga sayur dengan ayam tu betul-betul masuk. Nak ayam lah, biarkan ayam betul masuk. Lepas tu masukkan garam. Kacau sekejap. Dia sebati garam tadi. Kirek, biarkan sekejap. Dah nak masak dah. Okey, dah masak dah ni. Okey, sementara tunggu ni masak, kita boleh juga goreng telur dadar. Okay, siap. Dah boleh hidangkan. Thanks for watching. Enjoy it, like, comment and share. Don't forget to subscribe.